Hah, Ahmad? Nak pergi mana tu? Ahmad nak... Nak apa? Dah 10:30 malam. Kamu dah lupa? Tapi... Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tapi Ahmad dah invest dengan East Spring Investments. Dengan begitu sahaja, Ahmad telah mendapat penghormatan yang baharu. Dapatkan license to adult daripada East Spring Investments dengan pelaburan serendah RM100 sebulan.